Jenazah mangsa nahas tiba berperingkat 22 Ogos. 30 adun selangor didakwa sokong Datin Seri Wan Aziza. Bekas pengawal keselamatan dihukum gantung Assalamualaikum, salam satu Malaysia. Berita Nasional 8 malam edisi 14 Ogos. Bersama saya, Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya, Nur Rashidin Abdul Rahman. Kerajaan hari ini mengisytiharkan tarikh 22 Ogos ini sebagai hari berkabung negara ekoran tragedi pesawat MH17 yang ditembak jatuh di wilayah Donetsk, Timur Ukraine pada bulan lalu. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata, satu istiadat penghormatan penerimaan jenazah tragedi MH17 akan diadakan pada hari tersebut bermula pukul 10 pagi di Kompleks Bunga Raya, lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA. Berikutan ketibaan 16 jenazah tragedi itu termasuk seorang bukan warga negara Malaysia. Tan Sri Muhyiddin mengumumkannya selepas mempengerusikan majlis taklimat berhubung persediaan istiadat penghormatan penerimaan jenazah tragedi MH17 di Putrajaya Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim akan berangkat ke majlis istiadat itu bersama barisan menteri kabinet menteri besar ketua menteri serta keluarga dan waris sehingga kini 24 jenazah warga Malaysia mangsa MH17 dikenal pasti ia melibatkan 14 penumpang dan 10 anak kapal untuk uh, majlis penghormatan jenazah pada 22 Ogos ini kita akan membawa pulang seramai 15 jenazah yang telah pun diberikan kebenaran oleh pihak berkuasa Netherlands untuk dibawa pulang a manakala 9 lagi jenazah yang walaupun sudah dikenalpasti perlu melalui beberapa proses sebelum ia dibenarkan untuk dibawa kembali ke tanah air. Pesawat khas tersebut juga akan membawa pulang jenazah seorang warga Belanda untuk disemadikan di negara ini atas persetujuan keluarga. Dalam hari itu, dua jenazah akan dibakar di Belanda dan Abu akan juga dibawa pulang pada 22 Ogos mengikut persetujuan pihak keluarga mangsa. Dalam sidang media sama Tan Sri Muhyiddin memaklumkan tarikh 22 Ogos ini bukan cuti umum sepanjang istiadat penghormatan penerimaan jenazah MH17 itu liputan terbuka kepada semua media termasuk media luar negara di KLIA pihak Kementerian Komunikasi dan Multimedia akan mengkoordinasi segala perkara yang diperlukan pihak media pada hari tersebut Beralih kepada perkembangan kemelut politik di Selangor Presiden PKR Datin Seri Dr Wan Azizah Wan Ismail hari ini mendakwa seramai 30 ahli dewan undangan negeri ADUN menyatakan sokongan kepada beliau sebagai Menteri Besar Selangor. ADUN Kajang itu berkata beliau telah mengutus surat kepada Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah memohon mengadap dan mempersembahkan sokongan majoriti itu untuk perkenan sebagaimana yang diperuntukkan di dalam undang-undang tubuh negeri. Senarai nama yang diedarkan pada sidang media Datin Seri Dr. Wan Aziza di Subang Jaya turut mengandungi dua nama adun PAS iaitu Saari Sungip Hulu Klang dan Hasnul Baharudin Adun Morib. Datin Seri Dr. Wan Aziza mendakwa 30 adun Selangor itu telah menyatakan sokongan tersebut secara bertulis di dalam akuan bersumpah yang ditandatangani atau hadir sendiri menyatakannya. Telah menyatakan sokongan kepada saya untuk mengambil alih tugas sebagai Datuk Menteri Selam Besar Selangor yang baru. Don Selangor mempunyai empat lagi wakil bebas, 12 UMNO dan 13 PAS. Sokongan yang dinyatakan dua adun dari PAS itu kepada Datin Seri Dr. Wan Aziza agak mengejutkan ketika kepimpinan tertinggi PAS mahu Tan Sri Khalid terus kekal sebagai Menteri Besar Selangor. Dua wakil PAS iaitu Saari Sungib, Adun Hulu Klang dan juga Hasnul Baharudin, Adun Morib. Sementara itu, Siusa Agong PAS, Datuk Mustafa Ali berkata pihaknya perlu meneliti dahulu perkara tersebut sebelum mengambil tindakan selanjutnya terhadap kedua-dua adun berkenaan. Dalam pada itu, Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim dalam reaksinya mencabar Datin Sri Dr. Wan Azizah supaya membentangkan usul tidak percaya terhadap beliau pada sidang Dewan Undangan Negeri Dun Selangor. Menurut menerusi akaun Facebooknya, Tan Sri Khalid berkata beliau maklum tentang pengumuman adun kajang itu. Namun begitu ia perlu diterjemahkan melalui proses undi tidak percaya. Dan selagi proses itu tidak berlaku, pentadbiran Kerajaan Negeri Selangor akan berjalan seperti biasa. Cabaran yang dilontar Tan Sri kali itu turut terkandung dalam satu kenyataan yang diedar kepada wakil media di lobi bangunan Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Shah Alam. Antara lain, beliau menegaskan tidak akan berundur selagi persidangan DUN tidak meluluskan undi tidak percaya terhadapnya. Ini memandangkan Kerajaan Negeri Selangor merupakan sebuah kerajaan yang mempunyai peraturan, undang-undang serta proses perundangan dan ia perlu dipatuhi tidak hanya rakyat, bahkan pemimpin dan juga pentadbiran Selangor. Rakyat Selangor mula bosan dan muak dengan krisis politik yang melanda negeri itu. Pandangan disuarakan penganalisis politik Prof. Madia Dato' Dr. Muhammad Agus Yusof yang melihat rakyat juga akan tertekan dan trauma Sekiranya masalah yang membabitkan tiga parti dalam Pakatan Pembangkang di Selangor itu tidak diselesaikan secara berhemah. Datuk Dr. Agus percaya rakyat ternanti-nantikan kesudahan krisis itu yang dilihat amat suka untuk diselesaikan kerana melibatkan beberapa aspek. Akan berlaku dua keadaan lagi yang boleh dibuat. Pertamanya uh, undi tidak percaya di dewan yang keduanya Sri Khalid semasa masih lagi menjadi menteri besar uh, menasihati uh, tuanku sultan untuk membubarkan dewan so dua alternatif yang masih tertinggal dan inilah yang rakyat melihat uh, seterusnya bagaimana jiwa-jiwa pemimpin kita ini besar atau kecil untuk menyelesaikan kemelut ini Beliau ditemui media selepas menjadi tetamu satu program wacana di Kota Baru, Kelantan. Manakala rakyat Selangor sendiri terkilan dengan apa yang berlaku dengan pentadbiran negeri. Banyak isu membabitkan rakyat terabai. Ketika isu kerjasama projek air langat 2 dengan kerajaan persekutuan yang masih tertangguh yang mengakibatkan rakyat terpaksa terjebak krisis air yang teruk, penularan wabak denggi pula semakin membimbangkan. Semua itu gara-gara masalah penyelarasan sampah dan sistem pengurusan perparitan yang tidak sistematik dan pengurusan lemah pihak berkuasa tempatan PBT. Semenjak uh, Menteri Besar dipecat, uh, kami berharap mereka dilubih tumpukan pada masalah tangani air yang kami hadapi pada sekarang ni kau boleh hidup berpolitik tu janganlah sampai melibatkan kami yang penduduk kami yang terjejas akibat masalah air. Dia orang boleh politik tapi um, jangan abaikan rakyat. Uh, selesai dulu isu-isu um, rakyat. Bahaya rakyat memang kita rasa kecewa lah sebab PR politik satu side, side one side lah kibar side lah. But then again when come to the people, you should provide the necessary thing for the people. Kalau berapa lama kamu nak bertikai masa politik? Kami memang rakyat yang jadi mangsa. Tu memang kalau bolehlah selesaikan mereka punya hal cuba nak apa ni pakai air kembali seperti dululah. Dulu kalau kata air bersih dah. sekarang tak tahu mengapa air begitu keruh. Sampai kena pakai filter, everything is charges you. Rakyat jadi burden sekarang. Saya rasa uh, political situasi di Selangor is Something yang tidak baik untuk uh, negeri Selangor. Tapi I also think that uh, jangan uh, pihak yang cuba ambil kesempatan and then uh, membuat kerajaan negeri Selangor ni basically pemerintahan dia jadi kucar kacir lah. And then we have to look at PKR sendiri. Is it something yang dia sendiri buat? Or is it ada dalang sebalik all this? What is the reason for PKR to do this? I don't like uh, rakyat negeri Selangor yang ada masalah nanti, yeah. Because I am staying in Selangor, I rasa we uh, sebagai rakyat kita nak yang terbaik. So this kind of thing shouldn't happen. Because yang penting is rakyat. Yeah, you you are politicians, you serve the people, right? So we have to bear that in mind selalu lah. 28 dan 29 Oktober, rayuan akhir Datuk Seri Anwar Ibrahim ke atas kes liwat enam tahun lalu. Paparan penuh seketika nanti. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar akan berlepas semula ke Amsterdam, Belanda esok bagi menyelesaikan masalah perundangan dan siasatan berkaitan tragedi MH17. Tan Sri Khalid akan disertai Peguam Negara Tan Sri Abdul Ghani Patail. Menurut Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, kunjungan kali ini bagi menghormati perjanjian antara kerajaan Ukraine dan Malaysia sebelum ini selain menyelesaikan baki siasatan tragedi tersebut. Dalam perjanjian itu, kita akan dibenarkan untuk menghantar hingga ke 90 orang uh, pegawai dan anggota siasatan uh, yang akan melakukan siasatan di tempat kejadian berkenaan. Dan uh, kita amat komited untuk uh, membantu siasatan ini. Selepas selepas Parlimen Ukraine telah mengesahkan perjanjian yang ditandatangani dengan Malaysia itu sama dengan perjanjian yang ditandatangani dengan Belanda dan Australia ia memperlihatkan bahawa tiga negara telah diiktiraf Ukraine dalam urusan siasatan nahas MH17 pasukan siasatan negara juga akan berada di Ukraine semula selepas kejahatan senjata antara tentera Ukraine dan pihak pemisah. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid ditemui media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian di Putrajaya. Dan bagi mengikuti perkembangan urusan pengurusan jenazah mangsa nahas di Belanda, seperti biasa kita bersama rakan-rakan. Uh, penyampai ataupun wartawan yang mm -hmm. bertugas di Belanda sekian lama Ivan Toh di sana Baik boleh, mungkin Ivan boleh kongsikan berita dari sana Baik, terima kasih Syikin dan juga Hidayat di Angkasa Puri. Saya akan cuba mendapatkan pandangan dan juga perincian daripada pihak MAS tentang jadual penghantaran pulang mayat-mayat uh, warga Malaysia ini sama ada menggunakan penerbangan komersial ataupun uh, penerbangan uh, awam ataupun penerbangan khas uh, nanti tentang bilakah uh, tarikh yang sebenarnya seperti yang telah pun diumumkan kita tahu pada 22 akan tiba di Malaysia dan dijadualkan pada 21 Ogos akan bermula penerbangan pulang ke tanah air nanti dan sementara itu ya beberapa waris keluarga mangsa yang telah pun dikenal pasti ini saya difahamkan sudah pun berada di Belanda dan diselaraskan oleh pihak MAS apa pun kami disarankan supaya tidak menjalankan penggambaran ataupun lakukan sebarang temu bual bersama dengan waris keluarga ini bagi menghormati prinsip bahawa uh, untuk tidak mendedahkan identiti uh, mayat mangsa yang telah pun dikenal pasti. Sementara itu, empat uh, wakil bukan uh, beragama Islam terdiri daripada wakil Persatuan Hindu, Persatuan Buddhis, Persatuan Tao dan juga Persatuan Gugwara Malaysia telah pun tiba di Belanda kira-kira pukul tujuh pagi tadi waktu kami di sini dan ia bagi melaksanakan urusan mayat uh, mengikut tuntutan dan juga kepercayaan agama masing-masing dan mereka ini diiringi oleh dua pegawai Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional dan uh, sementara itu bagi mayat yang beragama Kristian pula akan diuruskan oleh Majlis Gereja Belanda dengan kerjasama Persekutuan Kristian Malaysia. Dan upacara doa juga saya difahamkan akan bermula esok dan dilaksanakan serta akan disertai oleh persatuan-persatuan agama setempat yang pada awalnya sudah pun menyatakan kesediaan untuk turut serta dalam upacara itu dan juga dimaklumkan kepada saya adalah waris keluarga yang meminta supaya upacara pembakaran mayat bagi yang ber bukan beragama Islam ini dilakukan di Belanda bagaimanapun urusan itu masih lagi dalam rundingan dan juga bagi menghormati pandangan pihak keluarga kerana proses itu mungkin akan lambatkan serta menangguhkan lagi uh, tarikh penghantaran um, pulang mayat ke Malaysia. Dan uh, buat masa ini semua mayat yang bukan beragama Islam dan juga jenazah Islam yang telah pun disempurnakan uh, ditempatkan di lokasi yang sama iaitu rumah mayat yang dinamakan sebagai Moniuta Inime. Uh, sekali lagi saya tegaskan 16 mayat yang dikenafasi, 6 adalah beragama Islam dan bakinya 10 bukan beragama Islam. Jadi mungkin ada pertambahan dari segi jumlah Uh, mayat yang dikenal pasti dalam tempoh beberapa hari ini namun kami masih lagi menantikan pengumuman rasmi tentang perkara itu baik itu saja yang boleh saya kongsikan buat uh, hari ini uh, melaporkan dari The Hague Belanda saya Aibentoh bersama dengan Juru Kamera Syarifu Anwar Aha. Uh, kita kembali bersama Hidayat dan juga Syikin untuk meneruskan berita nasional Ya, Ivan Todi di The Hague Belanda. Terima kasih. nampaknya empat wakil daripada pelbagai agama sudah pun mm -hmm. selamat tiba di Belanda ya Syekin untuk yeah. menguruskan uh, jenazah khususnya baki ataupun 10 sepuluh, sepuluh uh, mayat bukan Islam yang sudah pun dikenal pasti mm -hmm. identitinya selain enam uh, jenazah uh, umat Islam yang telah pun uh, diberikan pengesahan identitinya. Baiklah mm. itulah. Perkembangan terbaru dari The Hague, Belanda, apapun, jenazah pembantu juruterbang Muhammad Firdaus Abdul Rahim adalah antara 16 mayat warga Malaysia yang terlibat dalam nahas pesawat MH17 yang dikenal pasti. Ya, dan bapa saudara Muhammad Firdaus, Azman Ibrahim berkata MAS memaklumkan perkembangan itu kepada ibu dan kakak mangsa yang menetap di Shah Alam. Dalam pada itu, Muhammad Ali Muhammad Salim, 30 tahun, iaitu bapa kepada mangsa nahas Muhammad Salim Sarmon tidak sabar menanti kepulangan jenazah untuk disempurnakan. Muhammad Salim ketika ditemui di rumahnya di kampung Jayor, Pagoh, Johor bersyukur dan lega dengan keputusan itu. Jadi bila diberitahu dengan pihak emas datang ke rumah ni waktu pada sembilan, pada 9 bulan yang lepas tu, jadi hati berasa lapang berarti adalah daripada satu daripada mangsa tu anak saya dah dapat tengah pasti Itu memang saya cukup bersyukurlah. Lapang perasaan hati. Maknanya adalah kubu untuk anak saya. Jenazah anaknya akan dikebumikan di Kampung Raja Pagomua sebaik tiba dari Amsterdam. Beliau juga dijangka ke Amsterdam, Belanda bagi menyelesaikan urusan pengajian Allah Yarham, serta membawa pulang barang pribadinya setelah selesai urusan pengebumian anaknya. Dalam perkembangan lain, polis telah mengenal pasti suspek yang terbabit dalam kes memindah dan mengeluarkan duit daripada akaun penumpang pesawat MAS MH370. Semalam media melaporkan sebanyak RM110,643 milik empat penumpang pesawat MH370 lesap daripada akaun bank dipercayai dipindahkan oleh seorang kakitangan bank tanpa kebenaran. Kita juga percaya ini ada kerjasama orang dalam uh, di bank kenaan dan kita sedang memburu mereka. Siasatan polis setakat ini tidak menunjukkan sebarang penglibatan sindiket antarabangsa. Mahkamah Tinggi Shah Alam menjatuhkan hukuman gantung sampai mati terhadap bekas pengawal keselamatan M-Bank Subang Jaya, La Ode Ardi Rasila. Tertuduh didapati bersalah membunuh pegawai bank Norazita Abu Talib tahun lalu. Hakim Dato' Akhtar Tahir turut memerintahkan tertuduh dihukum mati setelah didapati bersalah atas tuduhan melakukan rompakan dan melepaskan tembakan menggunakan senjata api jenis pump gun dengan niat menyebabkan kematian kepada pegawai M-Bank itu pada tahun yang sama. Beliau memutuskan demikian setelah pihak pendakwaan yang diwakili Ketua Unit Pendakwaan Selangor Muhammad Azari Az Harun dan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Muhammad Kamal berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah. Dalam kes itu, La Ode 37 tahun didakwa membunuh Norazita juga 37 tahun di dalam bangunan M-Bank Subang Jaya pada 23 Oktober 2013. Mahkamah Persekutuan Putrajaya menolak permohonan Kerajaan Negeri Pulau Pinang untuk mengadakan pilihan raya kerajaan tempatan. Ya. Ini kerana Kerajaan Negeri Pimpinan DAP itu tidak mempunyai bidang kuasa tersebut selari dengan Akta Kerajaan Tempatan 1976. Yang tindakan Kerajaan Negeri Pulau Pinang disifatkan melampaui bidang kuasa dan melanggari perlembagaan persekutuan. Keputusan sebulat suara itu dibuat panel lima hakim di Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Muhammad Raus Sharif. Menurut beliau, kerajaan negeri tidak boleh secara sebelah pihak mengecualikan Seksyen 15 Akta tersebut kepada seluruh Pulau Pinang. Seksyen terbabit memansuhkan hak badan perundangan negeri untuk mengadakan pemilihan kerajaan tempatan di negeri-negeri. Pemansuhan pilihan raya kerajaan tempatan adalah keputusan dasar yang diambil majlis negara bagi kerajaan tempatan. Mahkamah Persekutuan di Putrajaya menetapkan 28 dan 29 Oktober untuk mendengar rayuan terakhir Datuk Seri Anwar Ibrahim berhubung sabitan dan hukuman penjara 5 tahun. ...kerana meliwat bekas pembantunya Muhammad Saiful Bukhari Azlan enam tahun lalu. Presiden Mahkamah Rayuan Tan Sri Mat Raus Sharif menetapkan tarikh selepas bertemu Peguam Anwar Ramkarpal Singh, and Surendran dan Latifa Koya. Turut hadir timbalan pendakwa raya Tan Sri Muhammad Syafi'i Abdullah dan Datuk Muhammad Hanafiyah Zakaria... Ram Karpal Singh memberitahu pemberita pada hari sama, mahkamah juga akan mendengar rayuan balas pendawaan untuk meningkatkan hukuman penjara terhadap Anwar. 14 Oktober ditetap untuk mendengar permohonan kali ketiga pihak pembelaan untuk menggugurkan Muhammad Syafiee, seorang peguam kanan daripada mengetuai pihak pendawaan dalam rayuan itu. 7 Mac lalu, Mahkamah Rayuan membenarkan rayuan pendawaan untuk mensabitkan Anwar bagi pertuduhan meliwat dan menjatuhkan hukuman penjara 5 tahun. Bagaimanapun, Mahkamah membenarkan penangguhan hukuman penjara sementara menunggu rayuan di Mahkamah Persekutuan dengan jaminan RM10,000 dengan seorang penjamin. Kerajaan tidak pernah membuat keputusan untuk menutup laman sosial Facebook seperti mana yang disalah tafsir sesetengah pihak. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Sri Ahmad Syabricik berkata, apa yang penting rakyat perlu dididik menggunakan laman sosial dengan bijak bagi mengelak penyalahgunaannya. Beliau mengulas maklum balas pengguna Facebook melalui laman Facebook pribadinya kebelakangan ini dan daripada 50% tu saya dapati sebahagian besar sebenarnya tidak faham eh tentang bagaimana uh, Facebook the nature of Facebook Facebook itu sendiri misalnya dia kata uh, Facebook dibenarkan tetapi account-account tertentu mesti di eh, misalnya uh, Facebook patut dibenarkan tapi kita kena daftar jadi ini menunjukkan mereka tak faham. Sebenarnya Facebook kalau kita nak terima, kita kena terima dia punya semua perkara. Tidak ada kuasa di pihak kerajaan untuk tutup akaun-akaun yang tertentu, untuk ban akaun yang tertentu, untuk apa dia sekat akaun itu, itu tidak ada. Kecuali kita boleh bantu untuk kita buat komplain pada Facebook, tetapi itu terpulang pada Facebook untuk buang atau tidak. Beliau berkata sukar bagi kerajaan untuk menapis seluruh laman web dan media sosial di internet. Minggu lalu, Datuk Ahmad Syabri mengeluarkan kenyataan bahawa kerajaan bersedia mengkaji kewajaran menutup Facebook ekoran pelbagai penyalahgunaannya. Beliau ditemui media selepas melancarkan red box perkhidmatan kurier oleh Air Asia Berhad di Ibu Negara. Dalam perayaan itu, hukuman yang termaktub dalam Akta Hasutan 1948 antara komponen yang perlu dikaji semula dengan lebih teliti jika kerajaan berhasrat meminda semula akta itu. Datuk Seri Ahmad Syabrijik berkata ia bagi membolehkan tindakan tegas diambil terhadap individu yang menghina agama dan menyebar kenyataan berunsur hasutan. Orang boleh menyalahgunakan, dirasakan bahawa hukumannya ringan, eh, tak cukup berat apa yang ada. Itu perlu dikaji dari segi uh, hukuman itu perlu ditambah ataupun tidak kerana ianya boleh uh, menjadi apa ni, uh, deterrent eh, ataupun uh, menjadi penyebab untuk orang lebih takut menyalahgunakan internet eh itu satu Manakala Akta Keterangan 1950 juga perlu disemak semula kerana ia bersabit dengan isu pengesahan identiti pengguna internet. Kerajaan sebelum ini bersedia meminda Akta Hasutan dan Undang-Undang sedia ada agar individu terbabit tidak terlepas tindakan tegas untuk mengelakkan negara huru-hara ekoran perbuatan tidak bertanggungjawab. Jabatan Peguam Negara kini sedang meneliti dan mengkaji tiga draft awal Undang-Undang baharu berkaitan Akta Hasutan. Harga rumah dijangka mengalami penurunan yang signifikan pada 2018 berikutan terdapat lambakan perumahan dalam pasaran. Presiden Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB, Dato' Dr. Kamarul Rash dan Salih berkata, ketika ini harga rumah telah mengalami penurunan antara 1 hingga 2%. Penurunan ini didorong peningkatan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 25 mata asas yang memberi kesan kepada kemampuan pembeli untuk memiliki rumah. Beliau yakin tren harga yang menurun ini akan berlarutan setiap tahun dengan penurunan paling signifikan dijangka berlaku dalam tempoh 4 tahun lagi. Pada tahun 2018 kita akan mendapati banyak lambatkan perumahan dalam pasaran kerana pada ketika itu banyak rumah-rumah atau projek-projek perumahan yang sedang dan akan dimenu siap dalam tempoh tersebut. Jelasnya projek perumahan rakyat diperkenal bagi membolehkan golongan berpendapatan rendah memiliki kediaman sendiri sama ada di kawasan bandar atau luar bandar. Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB telah memulakan kerjasama dengan Bayer Group of Company bagi merangka model projek pembinaan rumah mampu milik. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif CIDB Datuk Sri Dr. Judin Abdul Karim, memorandum persefahaman bagi pembinaan lestari telah dimeterai tahun lalu. Jelasnya kerajaan berhadapan dengan tiga cabaran utama iaitu kos, masa dan kualiti bagi membangunkan satu juta rumah mampu milik di Malaysia. And as you know, the government of Malaysia is, has already stated that they are committed to build one million houses. And uh, the, the difficulty of course is to build it with time, cost and quality. You know, you build house, you can build. But you want it on time, on cost and quality. So if you build it the traditional way then we we get as expected the, the traditional answers but with partner like baya I think we can bring new dimensions into into how we do things Kerjasama ini katanya memberikan akses yang lebih baik kepada teknologi tinggi dalam bidang sains bahan yang dimiliki baya bagi membina rumah berkualiti dan mampu milik terutamanya bagi golongan berpendapatan rendah Beliau ditemui media selepas majlis pecah tanah bagi pembinaan dua buah rumah prototaip CIDB. Rumah prototaip itu akan dibina di kawasan seluas 2,000 kaki persegi dan dijangka siap menjelang Oktober depan. Air Asia Optimist prestasi keuangannya pada separuh kedua tahun ini lebih kukuh didorong harga minyak yang rendah serta pengenalan tiga perkhidmatan baharu. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Tan Sri Tony Fernandes berkata, ia termasuk perkhidmatan kurier tambang rendah Redbox yang dilancarkan hari ini. Perkhidmatan kurier tambang rendah Redbox dijangka meningkatkan aktiviti e-dagang tempatan dengan penjimatan kos sehingga 50% kepada pelanggan. Bagaimanapun, syarikat penerbangan tambang rendah itu tidak merancang untuk membeli pesawat khusus bagi perkhidmatan kuria tersebut. Sebaliknya memaksimumkan penggunaan aset sedia ada. We obviously carry cargo. It's been a growing business for us, but we still have a lot of capacity that we can utilize, and that's where this idea of red box uh, came up. So we'll, we'll never buy cargo planes. That's not our operation. Selain perkhidmatan rate Redbox, dua perkhidmatan terbaru yang bakal dilancarkan tahun ini adalah Wi-Fi dalam penerbangan dan kad ATM tukaran mata wang asing. Dengan pelancaran perkhidmatan ini, AirAsia menjangkakan pendapatan sampingan setiap penumpang meningkat kepada RM60 dalam tempoh dua hingga tiga tahun akan datang berbanding RM50 ketika ini. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Mosti merancang untuk mengadakan siaran televisyen berunsur sains bermula November ini. Rancangan ini akan memaparkan pencapaian Malaysia dan inovasi lanskap sains dan teknologi. Menurut Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, Dato' Dr. Abu Bakar Muhammad Dia, siaran ini dijangka dapat meningkatkan jumlah saintis pada masa akan datang. Termasuk sains itu adalah pencapaian produk inovasi, Uh, kita bercerita pasal saintis, kita bercerita pasal our future saintis, kita bercerita tentang kemudahan di Malaysia yang kita ada uh, Dan uh, uh, pencapaian dalam bidang uh, uh, teknologi, dalam bidang perubatan, dalam bidang uh, ubat-ubatan, dalam bidang herba Apa saja dalam bidang sains itu akan dimasukkan dalam channel sains Jadi ini akan boleh menggalakkan rakyat Malaysia meminati sains Jelasnya saluran itu menyamai National Geography atau Discovery tetapi dibuat dalam konteks Malaysia bagi memupuk minat rakyat dalam bidang sains dan teknologi. Pemilihan stesen televisyen masih di peringkat perbincangan namun tempoh siaran telah ditetapkan selama 12 jam sehari. Sungai Selangor mengalami penyusutan paras air sebanyak 32% setakat hari ini. Jumlah itu masih belum melegakan pengendali lima buah loji di sepanjang sungai tersebut. Kementerian Tenaga Teknologi Hijau dan Air, KETA, meminta Kerajaan Negeri Selangor mencari sumber baru air mentah bagi mengelakkan krisis air di Lembah Kelang berlaku lagi. Selepas musim perayaan Aidilfitri, empangan Sungai Selangor masih lagi mampu membekalkan bekalan air mencukupi jadi kalau di negeri Selangor dia ada apa tujuh empangan mm -hmm. secara uh, keseluruhannya. Uh, yang terbesar adalah Sungai Selangor. Uh, pada masa ini yang sering di apa dilaporkan adalah apa empangan Sungai Selangor. Mm -hmm. Dan pada masa ini masih berada di paras apa sekitar 32% macam tu. Uh, apa dan masih boleh membekalkan air lah untuk apa menampung apa keperluan harian. Sutekno Ahmad Belon berkata ketika menjadi tetamu Selamat Pagi Satu Malaysia di Angkasa Puri. Kata belum memutuskan untuk mencarangkan kepada kerajaan negeri sama ada catuan diperlukan buat masa sekarang. Reka bentuknya menarik, mudah digunakan serta bercirikan ala kopi tiam. Bangku dikenali sebagai Juice Tool merupakan satu lagi produk inovasi dan tambah nilai industri reka bentuk negara. Idea kreatif ini dizahirkan pelajar Fakulti Seni Reka dan Teknologi Kejuruteraan Universiti Sultan Zainal Abidin Kuala Terengganu, Vivian Lam Shiwei. Ju berasal dari bahasa Mandarin bermaksud perjumpaan atau berkumpul. Ia melambangkan suasana kemesraan di kopi tiam atau warung kopi tradisional yang menjadi medan masyarakat bertemu tanpa mengira bangsa. Berlandaskan konsep itu, Vivian Lam mencipta bangku ala kopi tiam dengan menerapkan motif geometri pada bahagian kaki kerusi. Motif itu sering menghiasi pintu pagar kawasan penempatan kampung Cina yang terletak di pinggir bandar Kuala Terengganu. Justul mempunyai uh, fungsi yang tersendiri jadi kita boleh kita boleh letakkan dia di atas meja untuk memudahkan pengguna membersihkan kawasan kopi tiang. selain daripada itu juice tool ini juga mudah dibawa ke mana-mana apabila dan mudah mudah di, mudah dan mudah untuk dibungkuskan kerana ia boleh dipecahkan dan di-stackkan dengan beberapa unit yang lain. Setakat ini, terdapat tiga variasi jus telah dihasilkan. Produk ini diyakini mampu dikomersialkan dalam industri reka bentuk. Kita berharap untuk jus ini pergi, pergi, lebih jauh. Kita cuba untuk menjadi inspirasi kepada pelajar UNIZA khususnya dan juga dan juga dalam industri reka bentuk perindustrian ini sendiri untuk melihat desain sebagai satu aspek yang amat penting dalam uh, memajukan produk inovatif di Malaysia sendiri. Idea menghasilkan jus berjaya menarik perhatian pihak industri yang berminat dengan produk ini. Yang menariknya, produk ciptaan Vivian Lam Shiwi ini pernah memenangi pingat emas dalam pertandingan Malaysia International Technology Expo 2014 MTE bagi kategori Asia Youth Innovation Award. Kanak-kanak berusia 4 tahun yang parah dengan usus pecah akibat tembakan kejam Israel antara pesakit yang akan dibawa pulang ke Malaysia. Buah pinggang kiri Badar Nabil Mahrus yang cedera terpaksa dibuang manakala paru-parunya dipenuhi angin akibat usus pecah. Kanak-kanak itu memerlukan rawatan rapi untuk terus hidup. Menurut Presiden Kelab Putra Satu Malaysia, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim, kanak-kanak itu akan dirawat di Malaysia oleh pakar perubatan. Dalam pari itu, Ketua Perubatan KP1M, Datuk Dr. Muhammad Alwi Abdul Rahman menjelaskan peluru yang terkena kanak-kanak itu bukan peluru biasa dan rawatannya memerlukan penelitian. Bagaimanapun proses membawa pesakit yang parah ke Malaysia bergantung pada kebenaran Duta Malaysia ke Mesir dan keluarga mangsa lawatan ke hospital Palestin yang dimiliki Palang Merah Palestin menempatkan mangsa kekejaman rejim Zionis dalam lawatan itu KP1M turut menyerahkan sumbangan daripada institusi jantung negara berupa peralatan bantuan pernafasan untuk kegunaan pesakit Pembalasan mensukan malam ini dimulakan dengan persiapan kesukan Asia Incheon bulan depan. Ketiadaan penyerang kebangsaan Faizal Shari dan pemain yang berpangkalan di Jerman, Kevin Lim, bukan satu masalah buat pengendali sementara Arul Selvarac untuk mempersiapkan pasukannya. Sebelum senarai 20 pemain tersebut dimuktamadkan, Arul telah pun menghubungi Faizal. Saya cuba... Uh... Mengambil players yang Betul-betul nak main uh, Kemahuan yang tinggi uh, Sebab uh, pandangan saya Kalau kemahuan You terlalu tinggi You akan buat Extra untuk mencapai Sebagai pasukan Dan uh, bila saya bincang Dengan dia uh, Sebelum saya buat uh, Pemilihan dan uh, uh, Pandangan saya Saya tak dapat Feeling yang uh, Dia betul-betul Mahu Buat bersama-sama Dengan tim So Dan saya buat keputusan Untuk lebih baik uh, Biarkan dia Berehat dan pilih pemain yang lain Arul Selvaraj dilantik sebagai pengendali sementara Skuad Hoki Lelaki sepas Konfederasi Hoki Malaysia KHM Memutuskan untuk merehatkan Muhammad Damaraj Abdullah Tempoh sebulan diperuntukkan kepada Arul Untuk memilih 16 daripada 20 pemain Yang akan dibawa ke Incheon bulan depan Fokus Arul ketika ini lebih kepada Mengembalikan semangat berpasukan pemain Yang dilihat merosot susulan kritikan Terhadap aksi hambar di Piala Dunia dan Sukan Commonwealth Malaysia gagal melakar sebarang kemenangan di Piala Dunia di The Hague, Belanda manakala menamatkan saingan sukan ke mobile di tempat ketujuh. Beralih ke kejohanan golf wanita amatur terbuka Malaysia 2014 edisi ke-31. Pemain Thailand Pim Nipa Pantong cemerlang apabila membenam 210 pukulan 6 di bawah par keseluruhan untuk merangkul kejuaraan. Beraksi di lapangan golf Sungai Long Kajang Selangor memberikan cabaran tersendiri buat 75 peserta memimpin saingan pada hari pertama dan kedua. Pemain berusia 16 tahun itu mengekalkan konsistensinya dengan catatan 72 pukulan di pusingan terakhir. Selaku juara, Pim Nipah membawa pulang piala pusingan. Terpaksa berpuas hati di tempat kedua selepas ketinggalan satu pukulan adalah rakan senegaranya Chayani Wangatapon walaupun berjaya bangkit pada hari penutup. Manakala pemain negara Nur Dariyah Damian sekadar tempat ketiga sekaligus gagal ...mempertahankan kejuaraan selepas Kelitan muncul juara tahun lalu. Hadiah kepada pemenang disampaikan oleh Tuanku Ampuan Negeri Sembilan, Tuanku Najihah... ...selaku penaung diraja Persatuan Golf Wanita Malaysia, MALGA. 22, 3, Dari golf kita beralih ke kancah piala Malaysia. Tiga pasukan termasuk juara bertahan Pahang berjaya meraih tiga mata penuh... ...untuk masing-masing mengetuai kumpulan A, C dan D... Tok Gajah mencatat kemenangan selesa 4-0 ke atas Johor Darul Takzim 2 atau JDT 2 dan abangnya yang juga juara Liga Super Johor Darul Takzim JDT menang tipis 1-0 ke atas Kelantan. Kemenangan 2-1 naib juara Liga Super Selangor pula diraih di Kuala Terengganu ketika berdepan T team Biarpun hujan lebat dan menyebabkan padang ditakungi air, ia tidak menghalang skuad Tok Gajah untuk menguasai permainan yang tertangguh hampir sejam. Dua jaringan awal oleh penyerang import Dixon Wakame minit keempat dan Matias Conti minit ke-30 permainan sudah cukup untuk meletakkan tuan rumah dalam keadaan selesa di babak pertama. Wakame sekali lagi menceriakan penonton sendiri dengan jaringan ketiga pada minit ke-70 sebelum Muhammad Fauzi Rozlan menjadikan kedudukan 4-0 pada akhir perlawanan. Pahang akan berkunjung ke Stadium Jalan Besar berdepan Lions 12 selasa depan. Pasukan seberang tambak itu sekadar seri tanpa jaringan dengan Felda United di laman sendiri. Jaringan tunggal pemain gantian Safiq Rahim pada minit ke-72 sudah cukup untuk memberikan kemenangan 1-0 kepada Harimau Selatan sekaligus mengetuai kumpulan C. Boyan Podak sudah semestinya mahu kejayaan ini dikekalkan apabila sekali lagi melayan kunjungan ATM pula di Stadium Tan Sri Haji Hassan Yunus dalam perlawanan kedua. ATM pula sedar lawan lebih kuat menanti mereka dalam perlawanan seterusnya. Justru jurulatih B. Satyanathan mahu memperbaiki setiap kelemahan yang ada sebelum bertandang ke Larkin dalam aksi di Selayang semalam, ATM gagal memanfaatkan kelebihan di gelanggang sendiri apabila terikat satu sama dengan Pulau Pinang. Ketua pasukan Hairuddin Omar terlebih dahulu meletakkan The Gladiators di depan pada minit ke-27. Namun Muhammad Rafiuddin Rodin pantas menyamakan kedudukan sejurus sebelum whistle rehat dibunyikan. Pada aksi tunggal kumpulan D, naib juara Liga Super Selangor memanfaatkan kelebihan berdepan pasukan yang belum mantap dari Terengganu Titin untuk mencari kemenangan sulung. Penyerang import dari Indonesia Patrick Wangai terlebih dahulu menggegarkan Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah apabila membuka jaringan pada minit ke-48 sebelum gergasi merah bangkit dengan dua jaringan pantas. Masing-masing gerusi penyudah Andik Bermansyah pada minit ke-50 dan Paulo Rangel tiga minit kemudian. Menanti Selangor seterusnya adalah polis diraja Malaysia Rabu depan. Tiga lagi perlawanan akan berlangsung malam ini melibatkan saingan kumpulan B dan D. Sarawak menanti kunjungan Terengganu di Stadium Negeri, Kuching dan Perak menentang Kedah di Stadium Perak Ipoh. Aksi tunggal kumpulan dipula pula antara Saim Darby FC dengan juara Liga Perdana Polis di Raja Malaysia PDRM di Stadium Majlis Perbandaran Selayang. Baiklah, itulah antara kehangatan uh, bahang Piala Dunia yang baru saja membuat sepak mula malam tadi dan malam ini. Kehangatan itu diteruskan sama-sama. Kita nantikan keputusan malam ini. Baiklah, beralih ke Equestrian. Ikuin Negara, Muhammad Ziyad Hamzah menerima tajaan berjumlah RM15,000 untuk membolehkannya menyertai kejohanan equestrian dunia di Normandy, Perancis bermula 23 Ogos hingga 2 September ini. Tajaan disumbangkan oleh Lembaga Pembangunan Langkawi, LADA. Muhammad Ziad, bekas pelajar sekolah menengah Tengku Putra Langkawi layak ke kejohanan dunia setelah menduduki tempat keempat peringkat junior kali ketiga tahun lepas. Beliau kini sudah bersedia dari segi mental dan fizikal untuk bersaing dengan peserta handalan lain dari seluruh dunia. Selain Lada, beliau juga mendapat sokongan, sumbangan dan kemudahan daripada Sultan Mizan Zainal Abidin dan juga bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tuan Ku Mizan meminjamkan kuda miliknya manakala Lada membenarkan kemudahan trek milik agensi itu digunakan untuk tujuan latihan. Senaraikan Encik Muhammad Ziyad ini dalam Langkawi First ya? kerana dia pertama bagi Langkawi dan juga uh, termuda mewakili Malaysia untuk World Equestrian Games. Untuk tahun depan pun saya sudah layak untuk World Cup Junior. Sebenarnya saya dah dari 2012 saya untuk World Cup Open. Last year World Cup Junior. Tahun ini World Cup Open Malik. Dan tahun depan saya dah layak dah. Sebab satu rider saya, Rai Langkawi, bawa dah layak untuk World Cup di Abu Dhabi tahun depan. Baiklah. Tahniah Ziyad. Seramai 263 atlet pula akan menggalas tugas ke Sukan Asia 2014 di Incheon, Korea Selatan bulan depan. Jum, dan jumlah itu sebenarnya berkurangan sebanyak 83 orang berbanding Sukan Asia di Guangzhou pada tahun 2010 yang menghantar seramai 346 orang. Selepas mengadakan bedah sukan Kemawel, Jawatan Kuasa Eksekutif Majlis Olimpik Malaysia MOM memutuskan jumlah acara dan atlet serta pegawai untuk khususkan Asia 2014 adalah seramai 263 orang atlet, 105 orang pegawai bagi menyertai 24 acara sukan di Incheon. Daripada 24 acara yang disertai, 15 acara disertai atlet kategori A. Athletes Or teams who are going to be able to participate uh, with a view to uh, winning medals, or that they will be participating uh, with, for very good reason uh, in terms of the um, development program of those particular sports. Berdasarkan peringatan keras oleh Menteri Belia dan Sukan Kari Jamaluddin Abu Bakar, sukan yang diletakkan dalam kategori A perlu menepati sasaran iaitu meraih pingat dalam acara yang disertai. Sementara itu, sukan yang diletakkan di dalam kategori B antaranya hoki, badminton dan sepak takraw turut juga diletakkan sasaran. Dan atlet yang beraksi dalam kategori B perlu melepasi kelayakan minimum sekurang-kurangnya peringkat suku akhir. Manakala enam sukan digugurkan. Empat daripadanya kanu, pedang, golf dan tenis digugurkan oleh persatuan. Manakala berbasikal, lebur raya dan triathlon diputuskan oleh MOM. Muda perlu menghayati tema sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia. Di sini lahirnya sebuah cinta. Malah semangat cintakan negara harus disemai di kalangan golongan muda supaya sejarah pengorbanan tokoh-tokoh kemerdekaan terus dikenang. Menurut Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jailani Johari, biarpun usia negara kita masih muda, tetapi rakyat perlu memahami penghayatan kemerdekaan negara. Nampaknya daripada itu yang terlibat adalah secara sukarela. Jadi kita dapati generasi genre-genre yang ada sekarang ini dapat sama-sama menghayati lah perpaduan yang kita cuba utarakan dalam pengisian kemerdekaan kita untuk tahun ini. Selain itu, mampu mengurangkan sikap sesetengah individu yang suka menghina negara, pemimpin dan agama melalui laman sosial. Beliau menjelaskan kepada media selepas merasmikan program Pocket Show 2014, Anjuran Jabatan Penerangan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Japan WPKL. Pada majlis ini, Datuk Jailani turut melepaskan 13 buah konvoi kenderaan kemerdekaan daripada 8 jabatan kerajaan di KL Central. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM kini diperkuat dengan aset pesawat pemantau AW139 bagi membantu mengawasi kawasan S-Zone di pantai timur Sabah. Pesawat ini berupaya terbang sejauh 300 km dengan ketinggian mencecah 500 kaki dan mampu kesan kegiatan pencerobohan. Operasi pagi tadi disertai timbalan Ketua Pengarah Operasi Maritim Malaysia Laksmana Madia Maritim Datuk Ahmad Puzi Abdul Kahar dengan rondaan sekitar Pulau Mabul, Pulau Kapalai, Pulau Sipadan, Pulau Mataking, daerah Lahad Datu sehingga ke Sandakan. Malah dengan penambahan aset-aset yang bakal diperoleh dalam tempoh masa terdekat mampu memperkukuh lagi sistem pertahanan di kawasan S-Zone. Uh, Agensi Maritim Malaysia telah pun menugaskan uh, a 3 buah kapal a uh, sebuah helikopter uh, sepanjang masa di Sabah Timur dan uh, begitu juga dengan pasukan khas elit uh, bagi tujuan uh, mengukuhkan lagi uh, keanggotaan, kesiapsagaan uh, kemampuan uh, maritim Malaysia sediada projek perintis yang merangkumi aspek pengasingan barangan kitar semula dan sisa makanan bagi tujuan rawatan dicadang untuk dilaksanakan di peringkat komuniti. Menurut Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Dato' Abdul Rahman Dahlan, pendekatan konsep ecology industri EI perlu bagi melaksanakan pembasmian sisa pepejal dengan menyarankan budaya 3R reduce, reuse, recycle dalam masyarakat. Konsep tersebut sudah diperkenalkan di negara-negara luar sebelum ini. Dua pendekatan teras bagi menjayakan EI meningkatkan penggunaan teknologi hijau dan mewujudkan taman ekologi perindustrian. Ia melalui proses perkumuhan dan pereputan selepas kematian tumbuh-tumbuhan dan bahan galian untuk menjadi sumber bahan mentah bagi proses pembuatan produk yang lain. Meminta merayu kepada rakyat Malaysia untuk dengan kadar yang segera mengamalkan uh, budaya 3R ini kerana ini akan dapat membantu untuk mengurangkan uh, tekanan kepada alam sekitar dan juga kos untuk melupuskan sampah uh, sisa domestik di negara kita ini yang agak uh, meningkat sekarang ini. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melancarkan pelan tindakan komprehensif pengurusan sisa pepejal 2015 hingga 2020 di Putrajaya. Sehingga kini sejumlah 1.3 bilion ringgit telah diperuntukkan untuk pengumpulan dan pelupusan sisa pepejal.